Hello guys, welcome back to my channel. For the summer ke channel ku, hai nama ku Tasha. For the setelah lama ke channel ku, welcome back to you. So hari ini as a title, aku nak ajak hangpa macam mana cara nak claim voucher daripada Shopee. Video ni aku tak tahu lah dah jadi video pendek tapi yang bermanfaat. Ha gitu. So ada dua cara yang aku akan ajak dekat sini. Aku akan letak dekat bahagian sini ada punya tutorial supaya hangpa semua boleh ikut sama-sama. Ai jauh sangatlah. Okay, but before aku bagi kod ni, yang pelik pula kod apa yang aku nak bagi ni? Ha, voucher kod apa? Okay, aku ada shopping dekat satu kedai ni nama dia Lovito. Aku dah shoot dah video haul dia. Aku akan upload video ni dulu. Nanti daripada video ni akan ada video haul Vito tu. Alright. So dekat video sini aku akan ajak macam mana hangpa nak claim voucher dekat kedai Lovito ni untuk dapat 22% off. Okay, untuk semua barang yang dekat kedai Lovito. Okay, dekat Shopee ni lah, ya. Yeah. Rugi kalau kita tak memberi. Kalau orang bagi kita, kita tak bagi bila korang, rugi, alright? So, first thing first, aku mesti lah kena ada Shopee. And then, bukalah app Shopee. Aku letak dekat sini. Okay, buka app Shopee macam biasa. And then, pergi masuk kat kedai Lovito tu. Pilihlah barang-barang apa yang hampa nak. Okay, masuk add to cart. Okay, macam aku buat ni, add to cart. And then, masuk ke cart. Trolley anda semua. Lepas tu tekan dekat kad tu, dekat kedai yang kita nak beli barang apa, tekan. Lepas tu scroll ke bawah, lepas tu tekan insert promo code. Okay, lepas tu tekan situ, masukkan kod aku, Lovinatas. Okay, masuk, lepas tu tekan apply. Lepas tu dah siap. Lepas tu beli, dia akan automatic guna voucher tu. So tak payah nak pilih-pilih, kau cari-cari, tak payah, dia akan automatic bila apa dah redeem. Okay, redeem. Okay, lepas tu hampa boleh check out and bayar, beli macam biasa. Lagi tu, dia ada RM15 free shipping also. So, jangan lupa claim voucher RM15 free shipping juga. Okay, lepas tu baru boleh guna. Kalau tak claim macam mana nak guna? Ha, betul. Itu cara yang pertama. Untuk cara yang kedua, sakut betul. Untuk cara yang kedua, hampa pergi dekat bahagian mi. Lepas tu dekat atas tu nampak yang aku bulat tu, ada tulis my voucher. So tekan dekat situ. And then nampak dekat bahagian, dekat kiri lah kan, dekat bahagian kiri tu ada insert promo code. Tulis dekat situ Lovinatas. Then apply. Okay, nampak macam aku buat tu, dia apply. So dia nak 22% off kosong minimum spend. So hampa spend berapa duit pun, even RM1 pun hampa akan dapat guna voucher 22% ni. Faham? Lepas tu tekan use tu, and then dia akan keluar lah ke kedai tu. So beli, belilah macam biasa nak beli barang apa. And then masuk ke kad balik. Sampai nak check out tu, dia akan automatic apply. Ha, so apa tak payah dah nak apply sebab dia akan automatic sendiri. So tak susah lah. Semuanya memudahkan ya sekarang ni. So kalau apa tak guna, rugilah. Ni tarikh voucher tu valid sampai bila. So hangpa jangan beli, hangpa jangan guna voucher ni selepas pada tarikh ni ya, sebab nanti dah tak valid, dah tak boleh guna 22% off. So cepat-cepatlah pi beli dekat Lovito. Setakat ni aku beli baju kat dia, memang aku suka. And then dia pula bagi aku voucher. So aku bolehlah share dengan hangpa semua supaya hangpa semua pun dapat beli dengan harga yang murah. Ha, bukan senang orang nak bagi voucher kat hangpa. Ha, susah. So gunalah dengan sebaik mungkin lah, shopping lah sepuas-puasnya. Tapi yang penting jangan menyesal di hujung ni ya. So siapa yang tak join Telegram channel aku, boleh join Telegram channel. Dekat sana pun aku akan bagi tahu cara-cara untuk hangpa guna voucher ni juga. And dekat description box pun aku akan letak juga voucher code aku. So hangpa boleh copy je. Dekat komen pun aku letak, so hangpa boleh copy je and paste dekat Shopee. Okay, kau sampai sini je kot videonya. Memang pendek tapi aku harap dia membantu hangpa. Untuk voucher-voucher link, kalau hangpa ada, hangpa boleh guna cara yang sama juga macam yang banyak. Cara pertama dan cara kedua, dua-dua pun valid juga. Okay, so happy shopping. See you guys in the next video. Bye. Lots of love.